Assalamualaikum semua. Okey, kata aku sekarang adalah Cam MVR1. Okey. So, kalau korang boleh tengok, ni adalah spek dia. Aku pun tak tahu nak cakap macam mana sebab aku tak tahu pasal dial cam. Aku cuma nak try pakai je. So, ini bukan tutorial. So, apa yang aku dah buat, aku nak buat lah. Okey, mula kena cabut radiator, cabut semua hose ni. Okey, aku dah buang coolant. Lepas tu kena buka water pump. Kena buka skru ni. Satu, dua, betul kat bawah ni. Tiga. Okey. Okey, water pump dah buka. Kena set TDC. Okey, top dead. Okey, ni pun kena betul. Okey. Okey, cam pun dah siap pasang dengan bearing. Ni bearing aku ambil daripada cam espada yang patah tu. Okey, jom pasang. Okey, bila dah siap pasang, kita kena pusing satu kali. Kalau rasa berat, maksudnya knocking lah. Dan jangan lupa kena buka penutup ni untuk set valve clearance. Itu je. Okey, jomlah start. Mungkin bunyi apa tu,